Woi, ayo, Claude. Oke guys, ucara rutin harian bagi penggemar buah duku atau buah dokong ni. Ha, macam lah cara petik buah dia, penggemarnya duduk bawah makan je. Ha, ni pemetik buah dia ni. Ha, ni buah tinggi guys, tu buah tak masak lagi tu. Rambutan tak pokok guys, tak pokok. Ah, panjang pokok, panjang pokok buah duku guys. Ha, ni di Terengganu banyak tak masak lagi. Ha, ni tong dia tu. Ya, kita buat selfie dia. Tak pokok, pokok duku. Oh, tu buah. Aku panjat pokok duku sekarang ni. Tak masak lagi lah. Ambil sikit-sikit nak balik Terengganu. Eh, balik Terengganu. Nak balik ke... mana hari? Balik ke KL nanti petang. Kita ambil dulu sikit-sikit yang mana masak. Ah, macam ni lah. Panjat pokok. Cara panjat pokok dan ambil buah duku. Okay. Jangan lupa subscribe, like dan share. Sas. Buah duku. Ha, tu pokok dia banyak lah. Ni belum masak gitu. Mana buah? Mesti cari durian. Kondang. Ha, ni. Banyak cari durian. Ni kampung Kondang, Kuala Terengganu. Hoi. Mana kau? Kiri kanan jual durian lah. Musim durian kiri kanan ada. Durian. Ini dah habis lah tu. Tu dah habis. Ini dah habis. Tangan ni. Panjang jalan ni semua ada durian ni. Sampai ujung. Kampung Kondang tu tengah anu. Okay, musim durian. Haa, tu dia. Bukan ni. Dia tapok 50 ya. Pemuti, nauti, satu dua. Nauti. Nauti. Tapok 50. Boleh buka sini makan sini ya. Makan durian boleh ni. Bukan ni aku lemah kan. Putih, boleh. Ini satu ni. Ha. Ha, gelai juga ni. Ha, gelai ni. Oh. Oh. Ya gelai. Ha, gelai. Oh, dah dia.